A drum. Dari ladang yang subur menghasilkan durian Belanda, memberikan kesegaran. Terdapat pelbagai khasiatnya. Adra dijadikan sebagai hadiah buat yang teristimewa. Semua orang cari produk berasaskan durian Belanda. Kalau anda cari, jangan lupa jenamanya ialah Adra, produk yang saya keluarkan hasil daripada ladang saya. Nak dapat kat mana? Dapatkan di toko-toko jamu ataupun kedai-kedai berhampiran. InsyaAllah ada. Kalau nak beli online pun boleh juga. Beli di www.rosham.com.